Dalam versi bumi di mana raksasa gergasi yang dikenali sebagai Titan's Fight sering, King Kong tinggal di tempat yang disebut Hollow Earth. Ia adalah ekosistem bawah tanah kuno yang mendalam di dalam planet ini dengan graviti yang unik dan tenaga radioaktif yang berterusan yang membolehkan makhluk-makhluk di dalamnya berkembang menjadi saiz titanik. Suatu hari Kong sedang dikejar oleh War Dogs gergasi sehingga dia menuju ke tepi tebing di mana dia menyediakan perangkap untuk binatang-binatang itu jatuh ke dalam. Kong juga melemparkan batang pokok yang mengaktifkan perangkap kedua, menyebabkan batu jatuh ke atas musuh-musuhnya. The War Dogs enggan berputus asa, jadi Kong meraih salah seorang daripada mereka dan merobeknya dalam dua, menderu ketika darah jatuh ke atasnya untuk membuktikan dia bos di kawasan itu. Tergesa-gesa, War Dogs lari. Selepas itu Kong mencuci dirinya di dalam air terjun dan makan musuh yang dibunuhnya, bergegas dengan kesakitan ketika dia mendapati dia mempunyai gigi yang buruk. Tiba-tiba dia mendengar suara gemuruh di kejauhan dan gangguan itu membolehkan reptilia besar untuk mencuri daging daripadanya. Kong hanya berjuang selama beberapa saat sebelum membiarkannya pergi, lebih berminat dengan apa yang baru saja dia dengar. Dia mengikuti bunyi bising tetapi hanya mendapati haiwan kecil rawa dan tidak lebih seperti dia ketika dia berfikir. Sementara itu di permukaan, Dr Elena bekerja untuk Monarch, sebuah organisasi yang mengawasi ancaman global yang ditimbulkan oleh Titans. Dia mempunyai sistem khas untuk menonton mereka semua dan pastikan mereka tidak mendapat masalah. Elena bimbang tentang Kong kerana dia dari spesies sosial dan dia tidak sepatutnya bersendirian. Setiap kali raksasa yang buruk muncul untuk memusnahkan sebuah bandar, Godzilla yang legenda keluar dari rumahnya di lautan untuk melawan mereka dan menjaga kemanusiaan selamat. Di Rom, raksasa seperti labah-labah gergasi mula mengganas jalan-jalan dan Godzilla segera menyerangnya, memusnahkan beberapa bangunan dalam proses itu. Selepas membuang binatang itu, Godzilla menjadikannya meletup dengan nafas atomnya. Dia meraihkan kemenangan itu dengan suara gemuruh dan tidur di dalam kolosium. Di sebuah rumah raja di Hollow Earth, para penyelidik mengesan bacaan tenaga berat yang datang dari Sinhola dari perangkap Ward.com. Ilana segera dimaklumkan mengenai perkara ini dan dia terbang ke titik akses bumi berongga di Barbados, di mana pengarah Hampton menunjukkan pancangnya yang cukup tinggi dalam pelbagai sensor mereka. Sementara itu di Akademi Pangkalan Monarch, anak angkat Ilana, dia mula berasa pening di kelas. Dia menutup matanya dan tangannya bergerak sendiri ketika salji mula jatuh di dalam bilik. Tiba-tiba dia mempunyai visi yang melibatkan Titans dan guru membangunkannya hanya untuk mengetahui dia secara tidak sengaja membuat lukisan di seluruh kerja sekolah dan meja. Selepas kelas, Jia mesti membersihkan meja dan guru memberitahu Elena bahawa Jia menghadapi masalah. Menggunakan bahasa isyarat, Elena cuba bercakap dengan Jia, yang hanya mengatakan dia bimbang tentang Kong dan dia tidak merasa seperti dia berada di permukaan. Ternyata Jia adalah ahli terakhir suku Iwi dari Skull Island, rumah asal Kong. Kemudian di rumah, Elena menyedari bahawa lukisan Jia sepadan dengan pancang dari R.I. sensor. Pada masa yang sama di Hollow Earth, Titan yang tidak diketahui memusnahkan pos. Ini menyebabkan Jia bangun dari mimpi ngeri dan Elena harus berjanji tidak ada yang salah dengannya. Keesokan harinya Elena pergi ke Miami untuk mencari podcaster konspirasi Bernie yang telah membantunya dengan Titans sebelum ini. Dia bersetuju untuk bekerjasama dengannya lagi selagi dia dapat melawat Hollow Earth. Pada masa itu, Elena menerima amaran tentang lonjakan tenaga lain yang bahkan Godzilla deria. Dia segera meninggalkan Rome untuk mencari sumber itu, memusnahkan lebih banyak bangunan di jalan. Pada masa yang sama, titik akses dibuka dan semua orang dalam panik asas, tetapi hanya Kong yang meminta bantuan dengan gigi. Walaupun para saintis memberikan Kong sebagai penangkap yang sedatif, penumpang doktor haiwan terbang di dalam pesawat khasnya dan menggunakannya untuk mengeluarkan gigi buruk Kong, menggantikannya dengan prostetik logam yang sangat kuat. Selepas itu Benny memberitahu Elena bahawa dia menyedari setiap speaker sepadan dengan Titan yang muncul di permukaan. Analisisnya menyimpulkan tenaga ini adalah panggilan kesusahan dari Hollow Earth. Hampton memberi kuasa kepada pasukan untuk pergi ke sana, jadi juruterbang Mikhail mengambil Elena, Bernie, Trapper dan Jia dalam pesawat yang sangat awal dan mereka mengikuti Kong ketika dia melompat kembali ke titik akses. Perjalanan itu penuh dengan lampu gila dan gemetar yang membuat Bernie merasa seperti dia tinggi, tetapi ia agak selamat dan tidak lama lagi mereka membuatnya menjadi bumi. Sekumpulan Vertacians mula terbang di dekat mereka, jadi Trapper menerangkan mereka tidak berbahaya dan mengaktifkan penyamaran di dalam kapal untuk menggabungkan. Sementara itu, pasukan Raja bergegas ke Perancis di mana loji kuasa nuklear terbakar. Para askar mencari cetakan kaki gergasi yang berdekatan dan menemui Godzilla ada yang menyerap semua radiasi untuk menagih dirinya. Ketika tubuhnya mula bersinar, Jets Monarch terbang masuk untuk cuba menghentikannya, tetapi Godzilla mengangkat mereka sebelum membawa mereka turun dengan mengusir tenaga biru. Hampton memberitahu Elena bahawa Godzilla jelas bersedia untuk sesuatu, tetapi sambungan itu tidak lama lagi berakhir kerana tenaga di bumi berongga. Pasukan Elena mencapai Pos Raja dan hancur untuk mencari semua saintis yang mati dan bangunan itu benar-benar musnah. Terdapat cetakan kaki berdarah di dinding batu yang bukan milik Kong dan trapper mengatakan ia adalah panggilan untuk perang. Mereka mencari kamera keselamatan yang tidak terputus dan berharap mereka dapat mendapatkan jawapan daripadanya. Di tempat lain, Kong mendapat kapaknya sebelum melompat ke dalam sinkhole yang dia buat pada hari yang lain. Dia mendapati sekumpulan kristal bercahaya tetapi juga tulang makhluk seperti dia. Setelah mendengar beberapa deras di kejauhan, dia melintasi air terjun dan mendapati sebuah dunia bawah tanah yang belum dipetakan. Bayang-bayang mula bergerak ke arahnya dan dia bertemu dengan primata muda bernama Suko. Kong cuba mendekati dia dengan aman, tetapi Suko menggigit tangannya dan memanggil lebih banyak kera untuk menyerang. Mereka menangani Kong dan dengan cepat melucutkan senjata untuk menggunakan kapak sendiri terhadapnya, tetapi Kong masih lebih kuat dan mudah menolaknya. Apabila Suko melompat di wajah Kong, dia merebutnya dan menggunakannya sebagai kelab untuk mengalahkan kera yang lain. Ketika mereka bertarung, salah satu kera hampir jatuh dari tebing, tetapi Kong merebutnya dan menariknya ke keselamatan. Walau bagaimanapun, kera yang tidak berterima kasih cuba menusuk Kong dengan pisau tulang, jadi Kong menendangnya dari tebing. Ab terakhir cuba melarikan diri dalam ketakutan dan Kong melemparkan batu di atasnya sebelum ia meninggalkan. Selepas itu Kong mengaum di Suko untuk menubuhkan dominasi dan bertanya di mana bilah berasal, jadi Suko menjadi panduannya. Akhirnya Suko membawa Kong ke lubang penyiraman untuk minum sambil bertindak mencurigakan. Tiba-tiba raksasa ular raksasa keluar dari air dan menyerang Kong, menjebaknya dengan badannya yang panjang untuk memerahnya. Suko segera melarikan diri tetapi tiba-tiba kapak menghalang jalannya, ternyata Kong dengan mudah. Memenggal monster. Kemudian dia berehat untuk makan ular itu dan juga berkongsi dengan suku yang terkejut bahawa dia sedang diberi makan selepas memimpin kong ke perangkap. Di dalam pesawat, Elena mengakses rakaman keselamatan dan mendapati kera memusnahkan pos. Tiba-tiba lonjakan tenaga menyebabkan kapal mereka mula turun, tetapi bersyukur Mikael mendapat semula kawalan tepat pada waktunya. Dia dapat merasakan di mana lonjakan itu datang, jadi mereka mendarat kapal dan mengikuti arahannya melalui hutan. Trapper mula berbau sesuatu yang pelik dan mengatakan mereka harus berbalik, tetapi Mikael mengabaikannya dan mengumumkan dia bertanggungjawab. Pada masa itu makhluk pokok memakannya dan kumpulan itu melarikan diri. Elena cuba meminta bantuan tetapi perantinya tidak berfungsi. Selepas berkeliaran untuk seketika, dia mendapati beberapa runtuhan lama yang kelihatannya milik suku Iwi. Terdapat struktur besar di belakang dengan hiasan matrak Ratu Raksasa. Bab bercahaya tiba-tiba terletak di segitiga di dinding, jadi dia menekannya dan menyebabkan air keluar. Mereka mengikutinya melalui struktur dan mencari tudung pelindung organik. Apabila Trapper menyentuhnya, ia mula bercahaya dan dia membukanya untuk mendedahkan dunia bawah tanah. Di Sepanyol, orang-orang berlari panik sebagai yang dikenakan ke Godzilla melintasi bandar dan kembali ke lautan sebuah kapal selam Monarch menjejaki trajektorinya dan menyimpulkan dia pergi ke Lautan Artik di mana Titan yang sangat agresif yang dipanggil Tiamat Lives. Para penyelidik menentukan bahawa jika Godzilla membunuh Tiamat, dia akan menjadi super target. Beberapa jam kemudian, kapal selam Monarch mencapai domain Tiamat dan melihat tenaga Titan menyimpang radar mereka. Tiba-tiba cahaya mencerahkan kawasan, ia adalah nafas atom Godzilla, yang menyebabkan beberapa kerosakan yang serius pada kapal selam sambil memusnahkan lapisan ais untuk membangunkan Titan yang lain. Tiamat dengan cepat keluar dari magenta yang bercahaya dan menggunakan tubuhnya untuk menjebak Godzilla yang membalas dengan menggigit sebahagian dagingnya. Tiamat segera menggigit kembali dan Godzilla mula mengecas dengan menyerap tenaga, menyebabkan rasuk atom yang bahkan mencapai permukaan. Tiamat yang hebat menjadi Sushi dan Godzilla memasuki sarangnya, di mana ia terletak kerana ia menyerap semua tenaga di kawasan itu. Kembali ke pasukan Elena, mereka mendengar bunyi bising dan tiba-tiba dikelilingi oleh pahlawan dengan tombak. Walau bagaimanapun, mereka juga mengiktiraf Jia dan memutuskan untuk mengambil kumpulan dengan mereka. Mereka mencapai gua yang bercahaya dan menyedari ini adalah tamadun iwi keseluruhan yang berkomunikasi antara satu sama lain melalui telepati. Di siling mereka melihat pelbagai portal vortex yang berpotensi membawa mereka ke seluruh bumi. Pemimpin suku menyentuh tangan Jia dan kedua-duanya berkongsi kenangan. Pemimpin menunjukkan Jia kehidupan suku dan sebagai balasan Jia menunjukkan hidupnya di permukaan. Pemimpin itu gembira dan memerintahkan pengawalnya untuk membiarkan pasukan lain pergi. Kumpulan ini dibawa ke pembentukan kristal dan Elena menyedari bahawa isyarat kesusahan datang dari sini mereka menghantarnya dengan kristal besar untuk memberi amaran kepada Godzilla tentang bahaya yang masuk. Lebih jauh ke dalam kuil IWI, beberapa air khas dicurahkan untuk menyalakan tempat itu, mendedahkan sejarah IWI di dinding yang diterjemahkan oleh Elena. Lama dahulu, kera besar adalah pelindung manusia, tetapi seorang pemimpin kejam yang dikenali sebagai Scar King mengetuai tentera kera untuk mencuba dan menyerang dunia permukaan dalam perang melawan Godzilla dan spesiesnya. Godzilla melangkah masuk dan terperangkap Raja Scar dan tenteranya di bumi berongga untuk menghalang mereka daripada menyerang lagi. Bagaimanapun, bahaya ini akan kembali dan Godzilla kini mengecasnya. Hanya keturunan langsung Iwi akan dapat meraih semula Queen Mathra untuk membawa kembali keamanan. Sementara itu, Kong mengikuti suku di atas jambatan yang terbuat dari tulang dan memasuki kawasan yang sangat panas di mana dia terkejut untuk menemui kera besar lain yang diadakan sebagai budak dan dipaksa menjadi buruh keras. Apabila pengawal menghukum seorang pekerja, Kong datang untuk membantu dan memperoleh kemarahan pengawal. Kong hanya menumbuk kera dan menuntut untuk melihat raksasa yang bertanggungjawab. Pada masa itu Raja Scar keluar dan melihat gigi logam Raja, jadi semua kera ketawa kepadanya. Kemudian Ska King cuba menghukum Suko untuk membawa Kong hanya untuk pekerja dari sebelumnya untuk mempertahankannya. Raja Ska menendang kera ke dalam lubang lava dan Kong mengaum untuk mengadu. Perjuangan berlaku dengan Kong menggunakan kapaknya sementara Ska King menggunakan cambuk yang dibuat dari tulang belakang Titan yang lain. Senjata ini hampir mencekik Kong hingga mati tetapi dia berjaya merebut Ska King dan membuangnya. Tidak mahu kehilangan, Skull King menggunakan kristal yang bercahaya di hujung cambuknya dan mendedahkan Shimo, Titan yang menyebabkan zaman ais. Kristal cambuk menyebabkan banyak kesakitan, jadi ia terpaksa mematuhi Skull King. Ia menghirup balok ais ke arah Kong yang cuba memesongkannya dengan kapaknya. Bagaimanapun, tetapi letupan itu terlalu kuat dan ia merangkumi lengan Kong dalam ais, menyebabkan ia mendapat radang. Kong terlalu lemah untuk bertarung, jadi Suko memanggilnya untuk membawanya keluar dari gua. Menghilangkan satu lagi balok ais, Kong berjaya melarikan diri manakala kera lain mencuri kapaknya. Mereka tidak lama lagi mula mengejar Kong yang berjalan pantas dan melepaskan perangkap selepas perangkap untuk menurunkan sekumpulan musuh. Akhirnya dia terperangkap di dinding batu dan kera mengelak pencetus perangkap lain hanya untuk batu-batu jatuh dan menghancurkannya. Ternyata Suko mengaktifkan perangkap itu. Kong masih sakit, jadi Suko membantu dia bergerak dan bersama-sama mereka membuat jalan untuk melihat manusia, tidak menyedari bahawa kera terselamat dan mengikuti mereka. Sementara itu, Jia menghubungkan dengan remaja IWI yang lain dan akhirnya merasakan dia tergolong. Beni merekodkan segala yang dilihatnya, kagum dengan penggunaan kristal IWI untuk membina tamadun mereka. Tiba-tiba penggera tanduk menangis dan iwi tergesa-gesa untuk membuka tudung, mencari Kong dengan lengannya yang cedera. Ini dilihat oleh kera musuh yang segera meninggalkan untuk melaporkan kepada bosnya. Skull King mengumpulkan tentera dan memimpin mereka sambil menunggang Shimo, bersedia untuk memulakan pencerobohan sementara Suko melihat mereka dari jauh. Di arti, Godzilla membangkitkan dan memecahkan ais, menunjukkan cahaya magenta yang baru. Kembali ke Kong, dia terlalu lemah dan jatuh ke tanah, jadi dia cuba memberitahunya bahawa mereka akan menjaga dia. Trapper mengimbas kecederaan dan mengumumkan bahawa dia telah mengusahakan peranti yang dipanggil Operasi Powerhouse yang dirancangnya untuk memberi Kong rangsangan sekiranya Titan yang kuat muncul. Dia kembali ke tempat yang musnah untuk membawa sekumpulan kepingan dan mendedahkan sarung tangan gergasi yang dia letakkan di sekitar lengan yang cedera Kong. Ia mengambil masa Kong untuk membiasakan diri tetapi tidak lama lagi dia mendapat semula mobiliti dan menumbuk tanah, gembira dengan hasilnya. Pada masa itu Suko datang untuk memberi amaran kepada mereka tentang rancangan Skull King, jadi Kong segera melompat melalui portal Vortex untuk muncul di tengah-tengah Mesir, merosakkan piramid dan menyebabkan orang jatuh. Di Gibraltar, Godzilla mendengar bunyi Kong dan melompat ke laut untuk mencari dia. Pada masa yang sama di Hollow Earth, Iwi mendapatkan Jia siap dan gadis itu mendekati kristal yang besar, menggunakan tangannya untuk mengaktifkan beberapa tenaga emas. Ini bangun Matra yang mengucapkan terima kasih kepada Jia sebelum terbang ke permukaan. Kemudian Iwi mula memindahkan gua. Selepas memusnahkan jambatan dengan berenang, Godzilla mencapai Mesir di mana Kong cuba menjelaskan keadaan. Bagaimanapun, Godzilla berpendapat Kong mahu menyerang manusia dan menolaknya terhadap piramid. Pertarungan berlaku dan Kong berjaya mendarat beberapa pukulan yang baik terima kasih kepada lengan mekaniknya. Kemudian dia meraih ekor dan bintang Godzilla yang menyeretnya ke portal, hanya untuk Godzilla untuk bersinar dan menembak nafas atomnya, memusnahkan lebih banyak piramid. Dia menolak Kong dan menuduh lagi, tetapi kali ini Mothra muncul dan menolaknya kembali. Dia juga muncul dan bersama-sama dengan Mothra mereka menggunakan telepati untuk akhirnya menjelaskan keadaan. Godzilla mengaum untuk bersetuju untuk bekerjasama. Pasukan Elena mengikuti IWI ke kawasan di bawah piramid, di mana mereka mencurahkan cecair merah ke dalam air yang menyebabkan kristal bergerak. Mudah-mudahan ini akan mewujudkan lonjakan graviti yang akan memegang Titans Evil kembali. Pada masa itu, Scar King memecahkan tudung dan masuk ke dalam, menjadikan Shimo membekukan kristal sebelum mereka dapat menyelesaikan proses itu. Trapper mendapat pesawatnya dan membawa sekumpulan Vertakin yang menyerang tentera kera dengan bioelektrik. Walaupun kumpulan itu melarikan diri di kapal Trapper, Shimo menembak ais lagi untuk menakutkan Vertakin. Syukurlah Godzilla dan Kong muncul dan melompat untuk bertemu dengan Skull King dan Shimo pada masa yang sama Kristal melepaskan lonjakan. Graviti menyebabkan Titans terapung tetapi itu tidak menghalang mereka daripada menyerang satu sama lain apabila mereka mempunyai peluang. Kapal trapper hampir dipukul juga, tetapi Mothra masuk untuk melindungi mereka dan portal. Sesetengah askar cuba menyertai perjuangan sehingga Suko melompat masuk juga, membuang batu kepada mereka untuk menjauhkannya. Shimo menembak ais di Godzilla dan hampir membeku dia, namun Mothra mengalihkan perhatiannya dan Godzilla memecahkan ais dengan pertuduhan magenta. Kemudian Mothra menangkap kapal trapper dan meletakkannya ketika Suko menendang pengawal kera ke kematiannya. Kong pulih kapaknya dari musuh dan bertukar bertiup dengan Skarking dan cambuknya, tetapi sayangnya Kong kehilangan kapaknya lagi apabila portal membuka dan menyeret semua Titans ke Brazil. Orang-orang di pantai segera melarikan diri dengan panik ketika gelombang membeku dan Titans memecah ais. Skarking membuat Shimo melepaskan kuasa aisnya, menyebabkan langit menjadi hitam sebelum ia mula membeku bandar juga tiba-tiba Godzilla menembak rasuk atom di Shimo pada masa yang sama bahawa Kong menumbuk Skull King menyebabkan dia kehilangan gigi. Perjuangan berterusan di antara empat Titans ketika mereka membuang satu sama lain di seluruh tempat, memusnahkan berpuluh-puluh bangunan. Selepas Skull King melemparkan sebuah bangunan dengan cambuknya, dia dan Shimo menyerang Kong bersama-sama, memaksa dia menggunakan sarung tangan untuk melindungi dirinya dari balok ais yang masuk. Pada masa itu Godzilla selesai mengecas dan menembak di Skull King yang mengelak serangan dan membalas dengan cambuknya. Godzilla menangkapnya dengan mulutnya dan menggunakannya untuk membuang Skull King ke bawah sebelum memecahkannya, menyebabkan kristal jatuh. Walaupun Kong terus berada di bawah rasuk Shimo, Godzilla menembak di Skull King sekali lagi, yang melompat ke Dodge dan memulihkan kristal, hanya untuk Godzilla untuk menembaknya dari tangannya. Kemudian Godzilla melompat ke Shimo untuk menyerangnya sementara Kong dan Skull King mula berjuang untuk sampai ke kristal. Tiba-tiba Suko muncul dengan kapak dan menghancurkan kristal yang menghantar gelombang kejutan yang melemparkan semua Titans kembali. Shimo dengan cepat pulih dan menyedari ia tidak lagi di bawah kawalan Skull King. Apabila Kong dan Godzilla mula membuang Skull King sekitar seperti bola tenis, Shimo menembak rasuk aisnya dan membekukan slavelnya sebagai membalas dendam sekarang Kong boleh membuangnya ke tanah untuk menghancurkannya hingga mati sementara Godzilla menggunakan nafasnya untuk membersihkan langit. Dengan pertarungan akhirnya, Mothra mengambil Jia kembali ke bumi berongga dan gadis itu mengesahkan dia mahu terus hidup di permukaan dengan Elena. Mothra membaiki tudung dan Godzilla yang letih kembali ke Colosseum. Kong dan suku menunggang Shimo kembali ke suku Kera, di mana Kong mendapat penghargaan budak-budak dan menjadi pemimpin baru mereka.